Okay, so kita akan belajar chapter 8 iaitu physical optics. Okay, so chapter 7 geometrical optics, chapter 8 physical optics. Okay, so chapter ni kita akan belajar pasal wave lah ataupun gelombang. Okay, so kita akan start dengan 8.1. Iaitu, what we call, nama satu topik ni adalah Huygens Principle. Huygens Principle. Okay. Right, so Huygens Principle ni Miss beritahu Okay. Apa yang dia cakap, okay. Tapi but before that, Miss nak bagi tahu kamu something. Okay, ni gelombang kan, wave kan? So this is waves, isn't it? So this is waves. So this is waves kan. Jadi sekarang ni Miss tak akan lukis, Miss tak akan lukis wave macam ni dah eh. Miss akan lukis wave tu macam ni. Okay. Miss akan tengok daripada pandangan atas. Ni Miss lukis ni macam tu. Okay. So nak cakapnya Miss akan lukis wave lepas ni macam ni lah. Okay. So ni kita panggil dia daripada pandangan atas plane of wave ataupun wave front. Okay. Air wave, tapi Miss nak mudahkan lukisan, Miss akan lukis macam tu, okay? Right, so that is waves. Okay. And then kita tengok apa Huygens ni cakap. Okay, semua kamu salin dulu. Okay. Okay. Kita tengok apa Huygens ni cakap, okay? Okay. Huygens cakap, orang ni cakap, every point on a wave front is a source of tiny wavelets. Okay. Okay. So, and then kamu tulis lagi the tangent to the wavelets, to the tiny wavelets is the new wave front. Okay, cuba kamu salin tu dulu. Okay, so Miss akan explain apa Huygens ni cakap. Okay, Huygens ni basically adalah orang yang bertanggungjawab untuk explain macam mana wave tu boleh bersambung ataupun wave tu boleh bersambung lah. Okay, so orang dulu-dulu ingat wave tu bergerak, maksudnya kalau dia bergerak kan, bergerak macam tu, maksudnya katalah kita ada obstacle kan. Okay, katalah kita ada macam slit lah, apa tu, obstacle macam ni. Katalah kita ada halangan kat situ. Okay, katalah ada wave kamu masuk kan. Wave kamu masuk. So, so orang dulu ingat wave tu jadi macam tu lah. Okay. Tapi Huygens cakap, dia cakap Okay. Katalah kita ada wave front kan. Wave front tu yang macam ni bentuk dia. Wave front. Okay. So, dia cakap setiap, dia cakap every point on a wave front. So, this is a wave front. Dia cakap is a source of a tiny wavelet. Okay. Tiny wavelet tu maksudnya wave yang sangat kecil Ya, kita ada point source of a tiny wavelets, okay? Okay. So, dia cakap, lepas tu dia cakap the tangent to the tiny wavelet is the new wavefront, okay? So, tangent is the new wavefront. So, this is the new wavefront, okay? So, he's explaining how wave can continue lah, okay? Alright. So, so itu yang dia punya explanation, okay? So, apa significant, apa kepentingan Huygens principle ni, okay, so what obviously wave akan bergerak berterusan kan. Okay, another significant adalah, okay, katakanlah ada perompak kat sini, okay, ada perompak lah.
Okay. And dia katalah kamu tengah bersembunyi dekat belakang dinding kat sini. Okay. So this is you. Okay, hiding. Okay. Lepas tu perempat pun dia bertanya lah. Eh, manalah orang ni kan? Manalah tuan rumah ni yang dia nak ikat? Okay. Lepas tu dia bercakap tu kan. So sound tu adalah wave tau. Okay. So what happen? Your wave akan travel. Sound of the wave travel daripada perempat ni, dia akan bergerak macam ni lah. So dia akan bergerak macam ni kan, macam tu. Habis nak looking wave macam ni ya sekarang. Okay. Okay, lepas tu. Okay, tak apa. Okay, lepas tu what happen? Ni adalah apa tu? Huygens principle cakap. Okay. So, dia cakap every point away front akan jadi source of tiny wavelet. So, ni tangent to that. Okay. So, ni, yang ni, yang ni. So, apa signifikan mendalah ni? Dia bagi tahu kita yang actually waves can bend. So nak cakapnya kat situ, daripada Huygens principle tu dia cakap wave can bend. So kamu boleh dengarlah suara perompak tu, okay? So orang dulu ingat bila cahaya tu keluar dia jadi macam ni je. Maksudnya if you're not here you cannot see the sound lah, okay? So daripada Huygens principle ni it shows that waves can bend, okay? Waves can bend. Okay, so itulah significant Huygens principle tu, okay? Kejap. Okay, cuba kamu saya tu jap. Nak charge apa pencil miss. Cakap. Okay. So, kalau kamu tengok dalam nota tu kan, nanti adalah banyak explanation dia, tapi essentially dia nak bagi tahu pasal ni je lah sebenarnya. Okay. Right. Okay, kita akan move on. Itu adalah 8.1 lah. Okay. So, kamu kena pandai lah nak lukis Huygens principle tu macam mana. Tapi ni C1, C2 je kan. So, dia akan keluar dalam UPS je lah. So, dia akan tanya konsep lah kat situ eh. Light can bend, yada yada. Okay. Then, kita nak masuk 8.2. Okay. So, nanti kamu salin eh. Okay. So, 8.2. Okay. Kita akan belajar pula pasal. Okay. So, kamu tulis topik dia eh. 8.2 kita akan belajar pasal constructive interference and destructive interference. Interference, okay? So ataupun dalam bahasa Melayu dia adalah ini kamu belajar dulu. Interference membina, interference memusnah. Okay. Alright. So, apa itu interference? Interference adalah bila kita ada dua benda dan mereka bertemu lah. Okay. Interfere. Okay. So, before Miss nak masuk apa itu interference, so Miss nak bagi tahu kamu fakta ni eh. Okay, Miss nak bagi tahu kamu what is a coherent source. Okay, coherent source ni adalah source wave lah, okay, of wave. Okay, so ada dua syarat untuk coherent source. Okay, mesti same lambda and frequency, and then yang kedua adalah constant phase difference. Okay. Okay, so apa itu coherent source? So coherent source mestilah okay, bila katalah kita ada dua wave bertemu kan. Okay, dia punya panjang gelombang tu mesti sama. Lambda dia mesti sama. Contohnya macam yang ni mesti jumpa dengan panjang dia yang sama. Okay. Kamu tak boleh ada lambda panjang ni and then jumpa dengan lambda panjang tu. Okay, so interference tak boleh, apa tu? It's not a coherent source lah. Okay, and then mesti ada same frequency juga. Okay, so this one is 50 hertz. Maka this one is 50 hertz as well lah. Okay. Okay, and then dia ada, mesti ada constant phase difference. Nanti mesti explain apa tu constant phase difference. Okay, so kamu salin tu dulu. And then number two, Miss nak beritahu kamu apa condition untuk for interference of light. Okay. Okay, apakah syarat untuk light? Sebab kita guna light kan, light wave lah sekarang. Okay.
Untuk like to interview, okay? So, condition dia adalah yang pertama, mesti dia coherent sources. Okay? Kejap. Umi, kejap. Akak di kelas. Okay, lepas tu, kita... Okay, and then syarat lain dia adalah amplitude mesti sama, okay? Same. Okay, so nak cakap dekat sini, untuk interference of light tu berlaku, mesti coherent sources lah. Iaitu syarat yang dekat atas ni, okay? So maksudnya lambda dia kena sama, and then frequency dia kena sama, okay? And then constant phase different tu maksudnya adalah, kan ni constant phase different tu maksudnya adalah, okay, kalau yang ni dia jumpa, dia interfere, dia jadi macam tu. Maksudnya constant phase different, okay? Dia tak boleh jumpa yang macam, macam tu, okay? It's not going to be interference kat situ. Dia sama ada boleh jumpa macam tu, ataupun macam tu, macam tu, okay? So, constant phase different tu maksudnya pi over 2 lah, selang pi over 2, okay? And then, syarat yang kedua untuk interference berlaku adalah amplitude dia mesti lebih kurang sama. Okay? Amplitude sama. Okay, so itu adalah condition for interference of light. Mesti coherent sources iaitu same lambda frequency and constant phase different dan juga amplitude dia lebih kurang sama, okay? And then, okay, cuba kamu salin tu. And then Miss nak explain kat kamu macam mana constructive membina, macam mana constructive interference dengan destructive interference, okay? Okay, kamu salin tu. Okay, lepas tu misalkan boleh teruskan. Okay, so constructive interference. Ni konsep je lah Constructive interference, destructive interference, okay? Okay, so macam mana constructive interference nak berlaku? Mesti jumpa macam ni kan, puncak ke puncak, this one. Ataupun crash to crash. Ke throw to throw, crash. Crash to crash. And then, katalah this one is amplitude A. So, ini akan jadi dua kali ganda lah kan. So, this is 2A. So, ini adalah... interference membina, okay? Katalah kita ada bunyi slow, sound wave yang slow, sound wave slow, tapi dia jumpa puncak ke puncak, apa tu? Throw to throw, so dia akan jadi lagi kuat lah bunyi dia tu, okay? And then how about destructive interference? So dia akan jumpa opposite direction macam tu, okay? So this is A and then this is A, okay? So kita ada bunyi slow tapi in opposite direction. Maksudnya wave kamu tu bertemu memusnah, jadi tak ada bunyi langsung, okay? So itu adalah interference lah, okay? Sama ada dia membina ataupun memusnah, okay? Right, and then dalam nota kamu ni adalah lagi benda yang Miss kena explain, which is C1 C2 lah. Tapi Miss tak boleh explain lah dalam dalam online class ni. Satu sebab di C1 C2 je, dia UPS. And then satu lagi Miss kena tunjuk apa tu satu gambar raja ni lah, which is, kenapa nanti kita, nanti Miss skip benda tu. Okay, kalau kamu nak tahu mana satu yang ni kejap Dia yang bahagian this one, pas different ni, okay tengok kat apa dalam nota kamu ada. Dalam nota kamu ada pasal ini, Miss dah ajar pasal high group simple, macam mana nak buat new wavefront. Okay, this one dah ajar. Kalau jumpa obstacle, dia boleh bend juga. And then, destructive interference, Miss dah ajar. This one ni, pass difference dengan pass different mandala ni. This one, Miss sebenarnya sejujurnya tidak pastilah apa signifikan dia ni. Dia ni untuk derivation formula. Which is kamu tak belajar pun derivation formula. Jadi, Miss nak skip benda ni. Kalau kita jumpa face-to-face, Miss akan ajar lah. Ataupun Miss buat video extra. Tapi setakat ni tak nampak lagi lah apa kepentingan benda lah ni. Maybe dia akan tanya lah dalam UPS kot. Fakta dia kan. Tapi nak cakapnya Miss akan KIV dulu this one So nanti Miss akan provide video. Okay. So kita nak masuk 8.3 terus. Sebab 8.3 ni yang memang masuk PSPM. So Miss nak ajar yang masuk PSPM terus lah. Okay.
UPS semua ni fakta ni nanti Miss buat video lah, especially part this one. Okay, so kita masuk 8.3. Okay, tadi kita dah discuss pasal apa tu, constructive interference dengan destructive interference kan. Okay, so Miss nak masuk 8.3 ni. 8.3 ni adalah dia bagi tahu kita apa eksperimen yang menunjukkan kewujudan interference in our daily life ni, eh. Okay, so Miss nak masuk 8.3 ni, Miss nak tunjuklah apa itu eksperimen yang orang dulu-dulu buat. Oh, dia tahu rupanya wujudnya constructive dengan destructive interference ni. Okay, so kita tengok video lah, eh. Okay, so this one, take a look at the video, eh. Okay, so kamu tengok kat sini, eh. So ni adalah eksperimen by orang yang nama dia Young, tau. Young's double slit experiment, okay. So what happen? Dia ada cahaya, okay. Lepas tu cahaya ni akan lalu dekat satu single slit ni yang ada buka yang kecil ni, okay. Okay, lepas tu, okay, waktu ni kamu dapati, oh, dia akan demonstrate Huygens principle tu lah yang menunjukkan kamu punya wave tu boleh bend, boleh bengkok, okay. And then lepas tu dia masuk dekat dekat kanan tu, teruskan perjalanan dia, dia masuk dekat two slit ni yang ada dua bukaan kecil ni. And then kita akan tengok apa image yang dia akan nampak dekat screen ni, eh. Okay, so kamu baca ayat dekat video tu. Okay, so dia cakap apa, eh, kat situ? Dia cakap kita ada sunlight and then dia lalu dekat screen yang ada satu bukaan kecil tu, single slit. So dia nak demonstrate lah Huygens principle dekat situ. Okay, lepas tu kenapa eksperimen ni nama dia adalah Young's double slit experiment? Kenapa penting sangat perkataan double slit tu ataupun two slit tu? Okay. Sebabnya dia nak, sebab dia nak producekan untuk interference berlaku kena ada dua wave lah, okay. So bila dia provide dua bukaan kecil tu, maka dia akan hasilkan dua wave tu, okay. So dua wave tu bolehlah bertemu ataupun interfere, sama ada dia boleh interfere membina ataupun interfere memusnah, ataupun dalam bahasa Inggeris dia adalah dia boleh interfere constructively ataupun dia boleh interfere destructively, okay. So
kita seorang dulu ingat kalau dia buat eksperimen ni, oh mestilah kan cahaya dapat masuk and then mestilah tak ada apa tu, tak ada apa-apa cahaya dekat skrin ni kan, sebab dihalang kan tengah-tengah tu kan tu. Tapi sebenarnya bila cahaya kamu masuk, oh masih juga boleh nampak cahaya. And then cahaya tu bukan yang satu dia nampak, tapi ada bright dark, bright dark, bright dark. Okay. So nak cakap ni kat sini, apabila kita cakap puncak bertemu puncak ataupun throw bertemu throw kan. So dia akan constructive interference lah, maksudnya ada cahaya. Okay, constructive membina, interference membina. Tapi kalau dia jumpa apa tu, puncak dengan lembangan ataupun throw dengan crest, so dia akan destructive interference lah, so tak ada cahaya. Okay, so daripada eksperimen ni dia boleh tahu, oh wujudnya interference of light. Sebab dia ingat, dia expect bila dia buat eksperimen ni, dia akan nampak satu, dia tak nampak cahaya at all sebab kena halang kan, kalau ikut logik. Tapi sebenarnya dia nampak ada banyak cahaya dekat situ. So ini bukti yang menunjukkan wujudnya constructive interference dengan destructive interference. Okay. So remember, penting dua slip, dua bukaan kecil tu untuk hasilkan dua wave. Okay. So pioneer wave tu datang pula daripada cahaya yang sama, maka mesti dia ada same, mesti dia coherent source lah. Same wavelength, same frequency. Okay. So ini 8.3 kamu belajar pasal this experiment. Okay. And then dari segi calculationnya pasal apa, nanti mesti tunjuk. Okay, so kamu tulislah dekat dalam nota kamu tu subtopik 8.3, iaitu kita panggil dia sebagai apa ya, 8.3 tu subtopik dia adalah, kejap eh, interference of transmitted light. Okay, sebab kita guna cahaya, jadi kita fokuskan kepada light wave. Okay, through double slit. Okay, ataupun eksperimen ni kita panggil sebagai Young's double slit experiment. Okay. So kenapa double slit ni kena ada? So to produce two waves lah, so that they can interfere. Okay, boleh berjumpa, interfere. Okay. Interfere. Okay, right. So okay, so Miss akan letak gambar kat sini. Okay. Ni ada nota kamu. Okay. So inilah basically eksperimen tadi tu kan, kita ada light source. Lepas tu dia, kita nampak the demonstration of Huygens principle kat sini. Dia cakap light can bend, boleh bengkok. And then dia lalu dekat dua slit dekat sini. Okay, sebab untuk produce two sources of wave. So wave kamu pun akan ada yang bertemu kan, interfere. And then ada yang bertemu constructively ataupun bertemu destructively. Okay, so as you can imagine, kalau dia constructive interference, so dia akan nampak cahaya lah. Okay, and then kalau dia destructive interference, dia tak nampak cahaya lah. Okay, and then pattern yang kamu nampak dekat screen kamu adalah bentuk macam ni kan, cahaya gelap, cahaya gelap. Ni sebenarnya kita boleh buat dalam lab nanti, tapi tengoklah macam mana eh, kalau boleh, kalau ada masa kan, insyaAllah. So kita akan nampak cahaya, kita akan buat eksperimen yang gelap and then you akan nampak pattern macam ni lah. Okay, alright. Jadi dari segi calculationnya kamu kena kira apa eh. So Miss akan tulislah formula apa yang kamu kena pandai guna. Okay, kamu salin eh. Okay, so ada tiga formula eh, yang untuk subtopik ni yang dia suruh kamu cari, iaitu okay, formula pertama adalah M ni nombor eh, nombor apa-apa je, bright, fringe tu yang kotak ni lah, kotak ni fringe, satu fringe, okay, kotak kecil tu. M bright fringe from central bright. Okay, and then the formula is Y M is equals to M lambda D over D, okay. So kamu salinlah formula tu, okay?
And then number two is M dub fringe from central bright. Okay. So ni formula dia akan jadi YM is equals to M plus 1 over 2 lambda D over D. Okay. Okay. Okay, and then kita akan tulis satu-satu eh. Okay, apa itu lambda? Okay, nanti mesti explain kamu eh. Apa itu YM lambda DD tu. Okay, lambda adalah wavelength. Okay. And then how about D? D itu adalah separation between slits. Okay. So D itu yang ni lah kat sini. Ni slit kita kan. So this is D eh. Separation between the slits. The two slits. And then kita ada D iaitu distance from screen to double slits. Okay. So this one akan jadi, this is your double slit kan? So this is your double slit and then this is your screen. Jadi inilah D kita. Okay. Okay, and then Miss bagi tahu kamu apa itu YM. Okay, salin dulu. Okay, lepas tu, okay, dah sana eh. Okay, Miss nak beritahu kamu apa tu YM dengan M, okay? So, kita tengok dulu untuk bright fringe ni dulu eh. Okay, YM untuk bright fringe. Okay, katakanlah M tu Miss letak dia sama dengan Y1 kan? M tu Miss letak M1 untuk bright. Contoh eh. Okay, so formula tu Miss akan gantikan sebagai M tu sama dengan 1 lambda D over D, okay? So Y1 ni daripada mana ke mana? Okay, remember is from central bright. Jadi dia daripada, ni central bright kita kan? Okay, so dia daripada sini. Okay, tengok mana M1 bright. So M1 bright is this one kan? Ha, jadi Y1 kita adalah daripada sini ke sinilah. Okay, so kadang-kadang soalan nak tanya, apa berapakah distance Y1? Okay, tu contohnya untuk bright. Okay, katakanlah kalau kita ada kalau kita ada dia nak Y, dia nak Y 2 kan? So kita akan masukkan 2 lambda D over D iaitu M tu sama dengan 2 kan? And then dia bright kan? Okay, and then distance dia mesti daripada center bright, this one. And then mana M2 bright kita? This one. Jadi ini adalah kita punya Y2, okay. Kadang-kadang soalan nak bendalah tu lah, okay. So that is for bright. Okay, katakanlah kalau dia nak untuk dark pula. Okay, katakanlah dia nak Y, dia nak apa tu? M sama dengan 2 dark. So maksudnya formula akan jadi Y2 is equals to 2 plus 1 per 2 lambda D over D kan? Okay, jadi dia akan jadi daripada center bright. Sini kan. And then mana M2 dark kamu? M2 dark kamu yang M2 dark this one kan? M sama dengan 2 dark. This one. M2 and then dia dark. Dia kat atas pun sama. M2 and then dia dark kan? So ini adalah kita punya Y2. Okay, pada masa yang sama daripada ni. Atas membawah ni sama je sebenarnya eh. Okay. Y2. Jadi ini adalah Y2 yang ke bawah. Inilah Y2 yang ke atas. Sepatutnya distance dia sama je lah. Okay. Itulah kegunaan formula ni. Dia akan tanya distance daripada center to M yang ke berapa. Okay.
So tak apa, kita selalu nanti kita buat soalan, okay? So that is how you use the formula, and then Miss akan explain kat kamu macam mana kita nak tentukan dia punya mm tu, eh? Okay? Okay, mm tu, okay, Miss ajar kamu, eh? Okay, so dah salinkan formula tu kan? Okay, so kita nak belajar macam nak tentukan mm tu, okay? Okay, so kamu buatlah interference pattern yang kamu nampak tu, which is cerah gelap, cerah gelap. Okay, katalah ni, katalah ni buat random je lah, eh. Okay, sekejap ni tambah lagi sikit lah. Sepatutnya saiz orang sama, eh. Equal lah, equal. Okay, right. So kamu akan nampak cahaya, bercahaya gelap, cahaya gelap, cahaya gelap. Okay, so katakanlah, eh. This one, ni yang tengah-tengah ni, eh. Kita panggil dia sebagai central bright. Central bright, iaitu kita cakap M dia sama dengan kosong, okay? And then this one, katakanlah kita ada first bright. Ni M sama dengan satu, okay? And then this one, kita ada second bright. M sama dengan dua. And then this one, kita ada third bright. So this one M sama dengan 3, okay? So pada masa yang sama dekat bawah pun sama, eh. Ni first bright. M sama dengan 1. Yang ni second bright. M sama dengan 2. Ini kita ada third bright. M sama dengan 3, okay? Buat sampai situ je lah. Okay, so that is how you determine the M. Okay, lepas tu kita buat pula, eh, this one. This one kita tak, okay, kamu salin tu dulu. Okay, so kita tengok ni pula, eh. Tengok pasal dark, okay. So dark dia tak ada central dark. Jadi kita panggil dia first dark. Okay, dia tak ada central dark, eh. So first dark, M sama dengan kosong, okay. And then this one akan jadi second dark. Iaitu M sama dengan satu. Ini kita ada third dark. Iaitu M sama dengan 2. Okay, kamu nampak kan biasa dia kan? Bila third bright, M sama dengan 3. Tapi bila third dark, M sama dengan 2. Sebab dia tak ada central dark. Okay. So, ni pun kamu buat kat bawah ni. The first dark is M equals to 0. Second dark is M equals to 1. And then the third dark is M is equals to, okay. So itu adalah cara untuk kamu baca dia punya M. Okay, lepas tu nanti kita cuba buat soalan. Soalan. Kita kalau dah habis salin, can someone tell me?
Sudah, Miss. Okay, thank you, Mas. Okay, so kita akan tengok nota. So, dah nota ni, ya, tengok soalan apa kita akan buat. Okay, so, Miss dah explain pasal this one, the formula, okay. Apa fungsi formula ni, okay. And then, remember, bright fringe, kita cakap dia maksimum, eh. Kadang-kadang dia tak cakap pasal bright, dia cakap maksimum. So, maksudnya, indicate bright, eh. And then, untuk dark fringe, this is the formula, okay. Sama je formula dia, cuma yang darknya dia plus, plus 1 over 2, okay. And then, lepas tu, yang ni Miss dah ajar kamu dia punya M tu macam mana, okay. And then, ada satu lagi formula, okay, baca ya. Baca lagi, baca mendalam ni, okay. Separation between two consecutive. Consecutive tu maksudnya bersebelahan. Two consecutive bright or dark fringe, okay. So, kalau kita lukis ni kan. Kita nampak pattern dia macam tu kan. Okay, so separation between two consecutive bright fringes. Maksudnya, separation berapakah distance daripada dua bright yang bersebelahan. Okay. So katalah kita ada bright yang ni, kita ada bright ini. Mereka bersebelahan kan walaupun ada dark tengah-tengah. Okay, ini kita panggil dia sebagai delta Y. Okay. And then, ataupun two consecutive dark fringes. Okay, katalah kita ada dark fringes yang ni dengan yang ni, mereka bersebelahan. Okay, walaupun ada bright tengah-tengah tu. Ini kita panggil dia sebagai delta Y. Okay. Okay, katakanlah kalau kamu ada, katalah kamu nak kira yang ni dengan yang ni. Okay, adakah ini delta Y? Ini bukan delta Y lah sebab mereka bukan bersebelahan. Okay, so mesti bright dengan bright bersebelahan ataupun dark dengan dark bersebelahan. Okay, and then you can use the formula to find the distance between them. Okay, so lambda D over D lah. Lambda ni wavelength, D ni adalah distance daripada slit dengan screen. D tu adalah separation between your slit tu lah. This is your D kecil. Okay, so yang dekat bawah ni adalah explanation untuk macam mana kita nak increasekan delta Y ni. So essentially, nak increasekan delta Y, kenalah increasekan lambda ataupun increasekan D ataupun decreasekan D. Okay. Tapi kamu baca lah ayat dekat bawah ni. Ni untuk UPS kamu lah. Ni adalah fakta je semata-mata. Ni Amir cakap pasal D increase, delta Y increase. Okay. So ni if the sort move nearer, maksudnya D decrease. D... nanti kamu baca lah apa faktor-faktor ni, efek ni. Ini semua adalah fakta, so Miss tak nak fokus sangat. Okay, sebab kamu boleh baca dan kalau ada UPSR ni, kamu jawab. Okay, so sorry for that. So Miss nak fokus pada soalan sebenarnya, okay, pasal fokus pada PSPM. So kita tak banyak masa, okay. Alright, kita cuba buat example 2 boleh kan, okay. So ni kamu baca lah ni, Miss baca nanti kamu ngantuk pula. Okay, alright. Okay, kita move on. Lagipun dia tak suruh pun. Sekejap tengok sikit. Oh, dia explain dishback. So ni kamu punya LO eh. Kamu kena pandai guna formula ni. And then pandai guna formula ni explain effect of changing any of the variables lah. So rasanya dia akan tanya sama ada ubah lambda, D ataupun D kecil je lah. Okay. Apa berlaku pada delta Y kamu kalau kamu ubah. Kalau lambda increase, what happen to delta Y? Delta Y increase lah. Macam tu je kot rasanya. Cuma ini ada explanation yang more elaborative explanation, you can read about it, okay. But we'll try to do example lah, okay. Okay, Miss kalau ajar kelas kamu ni, Miss terlaju, tak tahu kenapa eh. Tapi sebab kelas kamu selalu yang kelas-kelas Miss ajar. So Miss dah hafalan nak ajar apa kan. Okay, tak apa, kita cuba buat example tu eh. So, okay, example 2. Okay. Right, so a screen containing two slits. Di mana two slits tu adalah 0.1 mm apart. So, dia kasi kita quantity of D lah. Iaitu D adalah distance, slit separation, sorry. Slit separation iaitu 0.1 darab 10 kuasa negatif 3 meter, okay. And then dia cakap, the slits is 1.2 meter from the viewing screen. Jadi, itulah D kita iaitu distance from slits to screen. Okay. So ini ialah 1.2 meter. Okay.
And then dia cakap lah, dia kasi kita lambda sebanyak 500 nano eh. Negatif 9 meter. Okay. So, soalan tanya, how far apart will the adjacent bright interference fringes? Adjacent tu maksudnya bersebelahan. Okay. So, maksudnya dia nak, how far will the adjacent bright fringes maksudnya? So, dia nak adjacent bright fringes maksudnya berapakah distance antara dua bright fringes yang bersebelahan ni? So, ini ada data Y kan? So, kita boleh lah guna formula tadi tu, okay? Adjacent maksudnya konsekutif lah, which is bersebelahan. Walaupun ada dark tengah-tengah tu, tapi still bright yang bersebelahan. Okay, so we use this formula. Delta Y is equals to, apa tadi formula dia? Lambda D over D kecil. So, kamu masukkan nilai dia 500 darab 10 kuasa negatif 9 and then 1.2 over 0.1 darab 10 kuasa negatif 3. Okay. So, this one kamu tekan calculator, you get your answer to be 6 darab 10 kuasa negatif 3 meter. Okay. Okay, kita cuba buat example 3 eh. Kita buat the last one lah ni eh. Nanti kita sambung nanti. Okay, example 3 pula. Okay. Example 3, kita baca soalan ni eh. Okay. Right. Okay, Young's double slit experiment is performed with 589 nanometer light. So, dia kasi kita lambda 589. Selalu dia letak lambda ni nanometer lah, okay. Sebab dia kecil, so dia standardiskan nanometer, okay. And then a distance of 2 meter between the slits and the screen, okay. So D besar adalah 2 meter, eh. Okay. And then dia cakap, the interference, 10 interference minimum. Minimum ni maksudnya dark, eh. Okay, is observed 7.26 mm from the central maximum. Maksudnya dia cakap kat situ, okay, daripada central maximum, central maximum tu central bright tu, okay, dia nampak 10 dark fringes, 10 spot, 10 dark spot lah, okay, di mana panjang dia tu 7.26 mm, okay. Right, nanti Miss beritahu lah apa gambar rajanya. So, determine the spacing between the slits. Maksudnya dia nak D kecil lah. Separation between slits kamu tu berapa, okay. So, dia nak ni berapa, okay. So, kita cuba lukis eh, gambar raja dia tu. Okay, dia cakap. Okay, dia cakap katalah ini central maximum kan. Katalah this one is. Miss lukis sekejap. Katalah this one is central bright. Okay. Ni M sama dengan kosong. Okay. Tapi kat atas tu dia nampak 10 dark, 10 interference fringes. 10 interference minimum. So, ni 10 kira 10. Tujuh. 8, 9, 10. Okay. So, dia nampak 10. Okay. Di mana panjang dia daripada central maksimum 7.26 mm. Okay. Kita cuba label eh. So, ini kan apa tu? First dark kan? So, first dark M sama dengan kosong. Okay. Sebab dia tak, kita tak ada central dark. So, ni mestilah second dark iaitu M sama dengan 1. So, ni mesti M sama dengan 2. Ni M sama dengan 3. Ni M sama dengan 4. Ni M sama dengan 6. Ni M sama dengan 7. Ni M sama dengan 8. Ni M sama dengan 9. Okay. So, ada
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapi M kita 9 sahaja, okay? Sebab kita start daripada kosong kat situ kan? Okay. So, kita dapati. Okay, kamu salin tu dulu. Lukis gambar tu dulu. Okay, so maksudnya adalah 10 inter frame minimum, maksudnya dia nampak 7.26 mm from the central maximum. So maksudnya dia nampak daripada tengah ni sampailah ke this one, distance dia lah sebanyak 7.26 mm, okay? Jadi yang ni kita panggil dia sebagai, ni Y kan? Y, kita panggil dia Y9 sebab M dia sama dengan 9. And then formula untuk adapt kan tadi, formula dia adalah YM is equals to M plus 1 over 2 lambda D over D untuk adapt kan. Okay, so sekarang ni kita tahulah M tu adalah M yang ke 9. So Y9 is equals to 9 plus 1 per 2 lambda D over D. And then kita tahu Y9 kita sama dengan 7.26 darab 10 kuasa negatif 3 sama dengan 9 campur 1 per 2. 589 darab 10 kuasa negatif 9. D sama dengan 2 over D kecil yang kita nak cari tu lah. Okay. So and then our D kecil, kamu tekan calculator, we get 1.54 darab 10 kuasa negatif 3 meter. Okay. So that is how you answer salah satu cara untuk jawab soalan yang dia nak cari tu lah, okay? So kamu kena betul lah dari segi segi formula dia, dari segi M dia yang keberapa, okay? So kalau dia cakap 10, okay, so kamu saya macam dulu. 10 interference maximum. Kalau dia cakap 6. Okay, kamu salin tu. Lepas tu Miss nak tanya sikit. Aizil. Aizil ada? Mantap si Aizil ni. Okay, tak apalah. Okay, Miss Cucun kamu dah habis salin eh. Okay, so Miss nak nak bagi tahu eh. Okay, kalau kita cakap, okay, soalan ni cakap 10 interferon minimum, maksudnya M sama dengan 9 kan? Okay, kalau dia cakap 10 interferon maximum, okay, so M dia sama dengan 10 eh. Okay, and then kalau dia cakap 6 interference minimum, M tu sama dengan 5. Okay, so nak cakap dekat situ, kalau untuk bright fringes, kalau dia cakap 10, maka M tu 10 lah. Sebab dia ada central bright tu kan. Tapi kalau 6 interference minimum ni, dia akan kurang 1 sebab dia tak ada central dark tu. Okay, so I hope you can get the point over here yang Miss nak beritahu kamu ni. Okay, tu sajalah for today. If tak ada apa-apa soalan, you may leave the meeting, okay?